Jom kita masuk ke dalam kawasan hutan. Ini pulau terbelatan. Ini nak pergi ke tapak permainan Lupa Cross. Ini adalah terbang ataupun kita pertama masuk ke hutan di pulau terbelatan. Dan kita hasil proses penambahbaikan. Ini memang sudah sejuk molek ni. Okay. Ini ramai orang ni ha. So sini ada dia punya tu pos untuk bayar masuk. Saya baca nanti dia punya tu, dia punya bayaran dia. Dan ialah tu kaunter dia tu. So bayaran macam ni dewasa RM2, kanak-kanak RM1, kanak-kanak 5-2 tahun RM1 dan dewasa RM2. So ni penyambatan. Ada wakaf kat sini, ada surau. So ni dewan terbuka ada kat sini. Kat ni ada kolam. Buat kolam. Kolam je. Ada kolam kat sini. Dia tanam pokok ni ha, boleh kenal. Dan dia resmi oleh Dr. Azman bin Ibrahim, pengurus pengurusi Jabatan Kuasa Pertanian Industri Astani dan Pembangunan Desa ni. Tanam pokok ni. Okay. Lagi yang sama ni. Ini kawasan ni, cantik ni. Ini adalah kolam semua jadi ni. Cantik ni. Ada pokok-pokok. Apa ni? Pokok apa ni? Patai ke apa ni? Kawasan ni, okey. Ini jadi. Ada ikan kecil itu ni. Biar eh. Saya dah berpeluh lah sekarang. Dia kat saya kat sini. Kita masuk kat sini. Saya bawa anda ke yang dikatakan belak. Kenapa dia panggil belak? Kita kena batu je yang membelak. Yang membelak air. Kita semakin belak. Belak kan. Jom. Ini adalah surau dia. Dan sawah ada. Ini pejalan kaki lah. Pejalan sebelah sini. Dia kena kiri tebing ada pejalan kaki ni ke terjun sana boleh buat tu cross jambatan lah, jambatan gantung. Ni ramai orang je tengok saya. Orang sedang menikmati cuadah. Air memang cantik air. Air jernih. Cantik lah lihat dia. Okey, ni kawasan ni boleh pakai untuk aktiviti. Saya jangan mandi sebabnya tak tahan sakit urat sejuk. So bersapa ke atas boleh pergi, tapi dia biasanya pukul 5 petang. Kalau dia sampai pukul 5, Pak Pengurusan akan bagi siren lah. Siren tuik warna supaya keluar. Memang cantik ramai. So dia rasa kesejukan air. Tak mana pun sejuk, rasa sejuk lah. Budak dia tak kira, dia mandi semacam je. Okay. Air memang bersih, air gunung. Air gunung tebu. That's why memang air tu, insyaAllah. Air memang bersih sungguh lah. Okay. Marilah rezeki buat family mandi kat sini. Beri Allah kat sini. Dan buat makanan banyak lah. Buat coklat banyak. Okay, ni last buat sini. Ni last rack sini untuk tinggi sungai ni. So di sana ialah. Di sana lah partner. Itu ialah batu belakang. Yang belak sungai tu. Okay. Dan memang itu tak aneh sebab bahaya batu-batu. Dia rasa kat sini bawah ni. Bawah ni dia pasir. Pasir paras. Separah itu suai tidak lutut je. Sekarang itu dia nak landai. Budak boleh mandi lah. Sama. Kat batu tu tak lagi sebab dia terbatu bahaya. So,
dia baik nak anak balik bawah ni. Bawah sampai ke bawah ni. Right, saya cuba terus dengan saya boleh. Rakam-rakam. Rakam. Tak segena sini, tak boleh, tak boleh. Rakam. So, ada masalah je lah. Tengok keindahan kat sini. Memang cantik. Alright, saya terus ambil tanah pegun. Alright, jumpa next video rakaman. Assalamualaikum.